kita untuk baju raya lah. Dan seterusnya kita juga akan menjelajah ataupun bercakap dengan rakan sekerja Sofia yang berada di Sarawak sekarang tentang jelajah Ramadan Limbang. Dan bersama saya adalah Puan Nurani, wartawan RTM Limbang. Selamat pagi Puan Nurani. Selamat pagi. Ya, selamat pagi Sofia. Selamat pagi Puan Nurani. Boleh ceritakan sikit tentang situasi atau perkembangan yang terbaru tentang jelajah Ramadan di Limbang ni? Okey, terima kasih Sofia. Jelajah Ramadan serati sejiwa anjuran RTM diteruskan dengan laluan 6 Limbang yang merupakan laluan pertama bagi negeri Sarawak. Sambutan dimulai dengan kehadiran pengarah penyiaran kawasan Sarawak Puan Salmah Ibrahim Melina dan ketua penolong pengarah dan radio Puan Farja Sulung yang dilangsungkan dalam keadaan sederhana tetapi meriah dengan penyerahan simbolik scroll jelajah Ramadan dari pengarah penyiaran kepada pengurus stesen RTM Limbang Encik Sabat Sakai. Selepas itu diadakan penyampaian sumbangan buah kurma dari Surau An-Nur Bakti RTM Limbang kepada kaki tangan yang hadir. Selepas itu Sofia, kru jelajah Ramadan seterusnya mengelilingi Bandar Limbang dan sebelum bergerak menuju ke lokasi jelajah Ramadan iaitu di Surau Al-Mukarabin Kampung Nauran Limbang. Dan kehadiran kru disambut mesra oleh ketua kampung Encik Osman bin Haji Saleh serta penduduk kampung. Sebenarnya Sofia, seawal pagi sempena program tersebut, satu aktiviti gotong royong membuat kuih tradisional masyarakat Limbang iaitu kelupis wajib dan kuih ulat-ulat telah diadakan dengan kerjasama penduduk kampung dan kaki tangan RTM Limbang diadakan di suara tersebut. Okey. Baiklah, apa anggaran penduduk ataupun masyarakat yang telah bersama-sama menjayakan gotong royong buat kuih pagi-pagi ini, Puan Nurani? Berapa ramai? Dalam lebih 100 orang lah. Meriah dan ramai penduduk yang turut serta ya, Sofia. Jadi majlis peresmian telah disempurnakan oleh ahli Dewan Undangan Negeri Bukit Kota, Dr. Abdul Rahman Ismail. Okey. Yang mana dia dalam ucapannya beliau memuji ya usaha yang dilakukan oleh pihak RTM mengadakan program itu yang menjadi platform ya untuk merapatkan silaturahim penduduk kampung dengan warga RTM ya, Sofia. Baik. Terima kasih Puan Nurani. Katanya ia juga memberi peluang ya mempromosikan kawasan dan makanan tradisional masyarakat di kawasan itu dan mempromosikan Limbang amnya kepada masyarakat luar. Okey. Okey dan untuk program itu turut diserikan juga dengan tazkirah Ramadan dengan tajuk Istimewanya Ramadan yang disampaikan oleh Ustaz Suhaimi Muhammad. Dan selesai tazkirah diadakan majlis berbuka puasa dan solat berjemaah, maghrib, isyak dan tarawih. Baik. Dan saya rasa setakat itu dulu laporan saya mengenai perkembangan program jelajah Ramadan satu sejiwa untuk laluan 6 Limbang. Dan untuk venue seterusnya Sofia, kru jelajah Ramadan akan bergerak ke destinasi seterusnya iaitu di Bandaraya Miri. Bandaraya Miri. Baik. Dan sekian dulu kembali semula bersama Sofia. Baik. Terima kasih Puan Nurani atas pengisian dan juga perkembangan yang terbaru.